Hai guys, berjumpa lagi dalam Rasa Flix. Hari ni kita nak buat sagu gula Melaka. Sagu gula Melaka ni merupakan satu kuih tradisional Melayu yang kerap dijadikan sebagai pencuci mulut. Rasa dia yang manis, berlemak dan tekstur dia yang kenyal tu memang ramailah orang suka, tak kira umur. Kalau buat warna-warni tu, lagilah kanak-kanak suka. Okey, jom kita mula. Mula-mula masukkan 4 cawan air ke dalam periuk. Korang biarkan sampai dia mendidih tau. Lepas tu masukkan 250 gram sagu. Pastikan korang sentiasa gaul untuk elakkan sagu tu hangit kat periuk tau. Tambahkan air sedikit demi sedikit jika perlu. Dan korang gaul lagi, jangan sampai hangit tau. Macam ni lah tekstur sagu tu. Biarkan dia sampai jernih dan tak ada pun warna putih tu. Korang pun kena bilas tau sagu ni dengan air. Dan gunakan penapis sebab untuk hilangkan kanji pada sagu tu. Kemudian masukkan pewarna makanan. Macam kita guna warna merah dan hijau. Kalau korang nak guna warna lain pun boleh, ikut cita rasa masing-masing. Lepas tu korang gaul warna makanan ni dengan sagu sampai dia sebati tau. Dia agak susah sikit nak gaul sagu ni dengan pewarna tadi sebab tekstur sagu ni melekat-lekat. Tapi korang kena buat juga sampai semuanya sebati, okey? Sekarang kita nak buat larutan gula Melaka pula. Masukkan 1/2 cawan air ke dalam periuk, didihkan. Masukkan 100 gram gula Melaka. Pastikan korang gaul sampai larut tau gula Melaka tadi. Agak-agak dah larut tu kan, korang masukkan 4 sudu besar gula pasir. Lepas tu gaul sampai dia cair. Kemudian masukkan 2 helai daun pandan yang diikat. Daun pandan ni penting untuk naikkan bau tau. Sekarang kita nak buat untuk kuah santan pula. Mula-mula masukkan 300 ml santan ke dalam periuk. Lepas tu tambahkan 1 sudu kecil garam. Dan masukkan 2 helai daun pandan yang diikat. Pastikan korang sentiasa gaul untuk elakkan santan tu berketul tau. Okey, bahan-bahan untuk sagu gula Melaka kita dah pun siap. Sekarang ambil 1 cawan, masukkan sedikit gula Melaka. Masukkan sedikit sagu. Kemudian tambahkan sedikit sagu yang berlainan warna untuk nampak lebih menarik. Kemudian tambahkan santan yang telah kita buat tadi. Menarik kan? Selain santan, sagu ni juga boleh dinikmati dengan susu cair tau. Kalau korang nak rasa yang lagi segar, korang boleh campurkan ais dalam sagu tadi. Simple kan? Korang jangan lupa buat juga, okey?